TV KPM Assalamualaikum Selamat petang semua Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam sukses SPM 2021 Baiklah Jangan lupa Untuk kita sama-sama Membendung wabak penyakit COVID-19 ini Dengan cara Mematuhi SOP Gunakan pelitup muka Hand sanitizer Jaga jarak Dan kalau boleh stay safe stay at home okey duduk dalam rumah diam-diam sebab apa kita nak jaga keselamatan dan kesihatan diri kita baiklah ya baik. jadi hari ini kita nak teruskan sesi pembelajaran kita ulang kaji dan kali ini subjek kita iaitu hiasan dalaman ha hiasan dalaman rumah wah memang menarik ya subjek ini dan topiknya iaitu reka bentuk dalaman baiklah tanpa masa kita nak tahu siapakah guru jemputan kita pada hari ini jom kita sama-sama saksikan profil guru hari ini Itulah dia. Kita dah kenal dah siapa guru kita pada hari ini. Jadi, jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Assalamualaikum, cikgu Hadiah. Waalaikumsalam, Fik. Ya, cikgu sihat? Alhamdulillah, sampai Baik. di sini. Okey, jadi cikgu sebelum kita nak mulakan sesi ulang kaji, cikgu ada tak apa-apa pesanan kepada murid-murid yang ada di rumah sedang menonton pada hari ini? Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Selamat... Uh, saya harap uh, jaga lah kesihatan eh mm -hmm. sebab kita masih dalam uh, pandemik covid ni kan so kita jaga kesihatan jangan banyak keluarlah kalau tak ada apa-apa yang perlu tu ya yeah. hmm. terima kasih cikgu <laughs> tapi sebelum tu saya nak tanya sebenarnya uh, hiasan dalaman ini subjek yang sukar untuk pelajar skor ataupun sebenarnya ramai pelajar yang menggemari subjek ini uh, ramai sebenarnya fik ramai hmm. yang menggemari uh, subjek ini dan subjek yang memang senang untuk skor lah uh -huh. untuk SPM sebenarnya. Uh -huh. uh, sebelum kita nak menghadapi peperiksaan akhir SPM tu nanti, yeah. uh, kita dah buat dulu subjeknya, antara dah 60% dah ada dalam tangan. Dah. Oh, markah uh. 60% tu dah ada. Uh. Baiklah, jadi Cikgu sebelum kita mulakan uh, ulang kaji kita, saya nak bawa Cikgu untuk mematuhi SOP lah. Kita okay. gunakan sanitizer lebih okay, dahulu. Sila Silakan Cikgu. Baik, ikut saya. Okey, Cikgu gunakan sanitizer. Oh. Okey, kemudian saya guna Baiklah okay. Jadi sekarang ni kita nak sama-sama saksikan Pandangan calon mengenai subjek ini Dan selepas itu kita nak berehat terlebih dahulu Jadi pelajar-pelajar ataupun muda-muda di rumah Jangan ke mana-mana Terus setia bersama dengan kami Dalam sukses SPM 2021 Okey Hai, assalamualaikum. Nama saya Amisha Hazrin binti Amir Haidi. Saya merupakan pelajar SPM tahun 2021. Saya bersekolah di SMK Datuk Penggawa Timah Masai Johor. Subjek kegemaran saya di sekolah ialah MPV Hiasan Dalaman. Bagi saya, subjek MPV merupakan mata pelajaran yang mudah untuk skor dan untuk peperiksaan dan saya minat untuk melukis lukisan persembahan serta membuat model. Saya berharap saya dapat buat yang terbaik dalam SPM saya nanti dan skor A plus untuk subjek MPV Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Zaris bin Muhammad Zaidain daripada SMK Datuk Pengawa Timur, Johor. Saya mengambil mata pelajaran Hiasan Dalaman SPM tahun 2021. Saya meminati subjek ini kerana ia memberi banyak peluang pekerjaan dan masa depan yang baik saya berharap masa SPM 2021 nanti, saya mendapat grade A dalam mata pelajaran ini. Selamat sejahtera diucapkan. Saya Nisha, anak perempuan Siva Pragasem yang bersekolah di SMK Datuk Pengawat Timur dari kelas MPB Hiasan Dalaman. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2021. Saya memilih subjek hiasan dalaman kerana mata pelajaran yang menarik dan seronok untuk dipelajari. Saya akan berusaha bersungguh-sungguh dan tidak akan berputus asa sehingga mendapat grade A plus dalam subjek hiasan dalaman. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ibira Afrilisa binti Zulkifli dari SMK Datuk Pengawal Timur, Masai, Johor. Di sana, saya mengambil aliran MPV hiasan dalaman. Saya mengambil aliran tersebut kerana saya berminat untuk menghias suatu ruang mengikut tema yang diberi dan juga saya berminat untuk mereka cipta sebuah model hiasan dalam rumah. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP ya kawan-kawan kerana kita ni nak sama-sama nak menang ni. Jadi mari kita patuhi SOP gunakan hand sanitizer, gunakan pelitup muka kemudian jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain okey. Stay safe stay at home je. Kalau nak belajar tu jangan risau kita belajar aje dekat rumah. Okey. Okay. Baiklah, tambah masa kita akan belajar subjek hiasan dalaman dan juga topik nya, iaitu reka bentuk dalaman. Tapi sebelum tu kita nak berkenalan bersama dengan pelajar atau murid-murid yang akan berada di studio bersama dengan kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Penggawa Timur Johor. Mari kita bersama dengan mereka. Mana wajah mereka ni? Assalamualaikum semua. Selamat petang. Okey, buka mic, buka mic. Saya nak dengar saya nak dengar suara Salam. anda. Selamat petang. petang. Ya, yeah. ini semangat yang kita nak. Baiklah, jadi Afiq nak minta anda semua perkenalkan diri anda seorang demi seorang. Kita mulakan dengan Elida Sofia. Silakan Sofia. Hai, Assalamualaikum. Saya Elida Sofia daripada SMP Datuk Penggawa Timur, Masa Johor. Selamat kenalan. Okey, selamat kenalan juga. Seterusnya, Amisha. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ami Syahazim binti Ami Saya dari SMK Datuk Tenggau Timur Johor. Baiklah. Seterusnya, Iza. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Iza Sabina. Saya dari SMK Datuk Penggawa SMK Datuk Penggawa Timur Masa Johor. Mm -hmm. Uh -huh. selamat berkenalan. Selamat so, berkenalan. Seterusnya, Evira. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Ibira Abdul Lisa binti Zulkifli dari SMK Datuk Pengawal Timur. Hai, selamat berkenalan. Hai, sedap nama awak. Baiklah, yang seterusnya, Nisha. Hai, selamat sejahtera. Saya Nisha, anak perempuan siwa peragasan dari SMK Datuk Pengawal Timur. Hai, selamat berkenalan. Selamat berkenalan juga. Dan yang terakhir sekali, seorang jejaka yang ada pada hari ini. Silakan. Hai semua, nama saya Muhammad Zaris bin Muhammad Zedain dari SMK Datuk Pengawal Timur Johor. Hai, selamat kenalan. Selamat kenalan juga. Baiklah, ini kita terus bersemangat untuk mengulang kaji. Okay? Ini ada kena enam murid yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pelajaran kita pada hari ini. Tanpa buang masa, kita nak teruskan mengulang kaji kita bersama dengan Cikgu Hadi. Ah, silakan Cikgu. Okey. Uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, sebelum tu kita kenalkan. Okey, untuk hari ini kita akan mempelajari uh, modul 4 uh, reka bentuk dalaman. Okey. Ini subjek daripada MPV hiasan dalaman. Okey, seterusnya a uh, tak pelandih dah kenal saya kan? Uh, yeah. Okey, uh, kita terus kepada format kertas peperiksaan tu. Okey, au uh, kita tengok kat sini ada dua eh dua kertas mm -hmm. kertas pertama okey kertas kedua okey dalam kertas pertama tu kita instrumen dia ialah bertulis okey ujian bertulis dan yeah. dan instrumen kedua ialah pentaksiran kompetensi okey yang kedua jenis item dia mm -hmm. kita tengok uh, respon terhad maksudnya tu objektiflah bukan objektif dia soalan terbuka mm -hmm. dan yang kedua ialah modul. Okey, tugasan modul maksudnya kita kena habiskanlah modul tu satu sampai modul tujuh. Okey, yang kedua, hmm? eh, ketiga bilangan soalan iaitu bahagian A ada 15 soalan hmm? dan bahagian B ada 4 soalan. Okey, untuk kertas dua ada 20 modul pentaksiran. Ya, yang keempat jumlah markah memang 100, bahagian A ada 60 markah, bahagian B ada 40 markah. Okey. Uh, tempoh ujian dia 2 jam, itu bahagian A 80 minit, Bagian B, 40 minit. Okey, biasa kalau kertas 2 ni uh, kita punya masa PDPR lah. Mhm. Mm okey. Okey, seterusnya kita tengok objektif untuk uh, modul 4 ni iaitu menjelaskan definisi reka bentuk dan juga proses reka bentuk, menerangkan carta alir proses reka bentuk, menganalisis reka bentuk hiasan dalaman berpandukan carta alir yang bersistematik, okey, yeah. mencadangkan model reka bentuk ruang dalaman berdasarkan keperluan projek mengikut prosedur yang bersistematik dan sentiasa bersikap positif. Oh, okay, menghasilkan model reka bentuk ruang dalaman berdasarkan keperluan projek secara kreatif, inovatif, bersistematik, rasional dan boleh diteladani. Yeah. Okay. <coughs> okay. kita masuk kepada apa yang ada dalam reka bentuk dalaman itu. Ya? Okay, 4.1 kita tengok faktor reka bentuk maksudnya dalam faktor reka bentuk tu ada tiga perkara yang kita kena perlu tahu ya yang pertama definisi dia Okay, yang kedua tujuan yang ketiga ialah elemen okey yang kedua 4.2 reka bentuk dalaman maksudnya reka bentuk dalaman tu kita ada proses maksudnya carta alir dia okey langkah kerja dia okey yang kedua kita ada cadangan dan juga penghasilan model alright next faktor reka bentuk. Okey, yang tadi saya cakap kan ada tiga kan. So yang pertama, kita kena tengok apa tu apa uh, maksud reka bentuk uh, dalaman tu. Okey, siapa nak bagi tahu saya apa okay, maksud siapa? dia? Siapa? Siapa boleh bantu cikgu? Okey, Zaris, silakan. Okey, um maksud reka bentuk ialah proses menghasilkan sesuatu ciptaan yang baharu atau memperbaharui yang lama menjadi rekaan yang kreatif dan inovatif. Okey, betul. Okey, terima kasih Zaris. Terima kasih Zaris. Okey, betul Zaris. Uh, sebelum tu, sebelum kita nak hasilkan reka bentuk ni, maksudnya kita kena hasilkan satu ciptaan eh, ciptaan yang baru. Maksudnya kita kena tengok apa masalah yang ada, okey? Yup. Alright. Seterusnya, okey, kalau sini kita tengok contoh reka bentuk eh. Oleh kita tengok daripada tahun uh, 1980 ni kan. Mhm. Mm Kalau awak tengok 1980 dia punya design lampu pun kita nampak dah kan perbezaan dia berbandingkan dengan 1990 tu. Kan? Oh, okay. Okay. Dan uh, kerusi dia okey perabot dia pun sama tahun 1980 dengan 1990, 1920, 20. Mm -hmm. Eh 1920, 20, <laughs> 2020. Okey. Er uh, berbeza kan dari semasa ke semasa dia ada, yeah, perubahan. ada perubahan. Ada proses dia kan. Mm -hmm. ha, itu yang dikatakan reka bentuk. Baik. Alright. Uh, tujuan dia sebenarnya tujuan dia okey tujuan kenapa kita kena buat perubahan tu eh kenapa kita kena buat perubahan reka bentuk tu yang pertama tadi saya cakap kita cari masalah dulu okey kita cari masalah menyelesaikan masalah tu lepas tu kita penuhkan permintaan pelanggan kita kan mm -hmm. customer kita dia nak macam mana okey apa macam apa masalah dia contoh macam dia punya ruang dalaman dapur okey dapur dia mungkin sempit ataupun dia punya perabot tak sesuai kan so kita kena selesaikanlah kita sebagai sebagai interior designer kita kena cari penyelesaian tu okey hmm. Yang kedua, kita hasilkan reka bentuk dalaman yang menarik. Sampai dia puas hati. Sampai pelanggan kita puas hati. Okey, macam ni dah okey dah. Saya dah suka dah. Ha, okay. Lepas tu baru kita boleh buat penambahbaikan dia. Lepas tu dari segi fungsi dan juga reka bentuk. Alright, seterusnya. <coughs> ni elemen dia. Elemen reka bentuk kita ni ada? Ada berapa Nisha? Ada berapa elemen? Tujuh. Alright. Apa tu yang pertama? Yang pertama ruang. Ah betul ruang. Kenapa ruang tu penting? Elida, kenapa ruang tu penting? Ah uh, supaya tem sesuatu tempat tu tak sempit. Ah betul. Kita kena wujudkan suasana tu supaya ia jadi selesa maksudnya mm -hmm. jadi sempurna betul tak maksudnya ruang tu kalau kita lalu maksudnya tak adalah bergesel kan mm -hmm. ah ha, ruang macam tak adalah bila kita letak susun atur perabot tu besar ruang padahal ruang tu sempit ah yeah. ha, tak sesuai kan Okay. Yeah. Ha. seterusnya peredaran udara Iza kenapa peredaran udara tu penting Iza um, untuk nyamet. apa dia kalau sana yang nyamet. <laughs> Okey, boleh juga diterima. Okey, sebenarnya mm -hmm. peredaran darah ni penting ya eh, untuk ventilation sebenarnya eh, ventilation. Mm -hmm. Okey, kalau bilik awak tu sempit contohnya kan. Uh, bila awak punya katil tu sempit, ruang uh, bilik awak tu sempit, so awak kena cari alternatif lah. Macam mana mm -hmm. awak kena ubah kedudukan katil. Okey, okay. ruang tingkap tu ke kena buka kan setiap hari kan mm -hmm. untuk ventilation kan. Ya, uh, ya, jadi mungkin awak... bilik tu akan jadi kedap macam ya, tu kan. Ah. Kalau Aa. tak buat macam tu nanti bilik awak akan berbau pun satu yeah, juga. Kan? Ha. Mm. Okay, next pencahayaan. Zaris, kenapa pencahayaan tu penting Zaris? Pencahayaan ni penting kerana untuk menjimatkan penggunaan tenaga elektrik. Ah, betul betul. Boleh boleh diterima. Boleh diterima? Ah, okey pandai. <laughs> okay. Terima kasih, Zaris. Okey, pencahayaan tu melupakan elemen yang memang penting mm -hmm. dalam mereka bentuk sebab kalau kita guna Contohlah, color yang gelap contoh Dan sekarang kan banyak hipster-hipster kan. Yeah, ha, so, semua warna gelap-gelap, mm -hmm. hitam lah semua kan. Jadi, bila pencahayaan tu tak cukup, kita nak masuk ruang tu pun kita jadi takut. <laughs> betul tak? Ha Kita takut apa? Macam seram, <laughs> ha, je, seram je rasa. Seram je. Betul ke kedai ni? Betul ke? Seram <laughs> je. <laughs> Okey. Saiz perabot pula. Nisha, saiz perabot. Kenapa saiz, saiz perabot, perabot, perabot tu perlu? Ha. Saiz perabot ni penting sebab dapat mempengaruhi keluasan sesuatu ruang. Ya, betul. Hmm. Pandai Dishal. Terima kasih. Okey, saiz perabot betul lah tadi saya dah cakap kan. Kalau ruang awak tu sempit, awak jangan beli perabot yang besar-besar, okey? Mm -hmm. Perabot jati tak sesuai lah kalau tak mm -hmm. letak dekat dalam bilik tidur kan. Ya. Yeah. Ha, jadi kalau perabot biasa yang besar-besar ni hanya di ruang tamu. Di ruang okay? tamu. Yang di ruang tamu ataupun kalau di ruang makan tu, memang kawasan tu besar, jadi meja itu bolehlah kita gunakan meja, uh, meja yang, yang agak besar. lebar, panjang uh, yang untuk dua belas orang ke, yeah. kan? Okay, next uh, warna ni, uh, ni apa? Amisha, ah, kenapa warna, uh, warna tu dia penting juga? Uh, untuk membentuk sesu, uh, suasana ruang bilik supaya menjadi harmoni. Uh, yeah. Okay, betul, terima kasih. Lagi satu kalau itu kalau awak chat. Okey mm -hmm. kalau kita gunakan chat tapi kalau awak gunakan wallpaper okey warna tu pun kena memainkan peranan juga warna wallpaper tu mm -hmm. okey kalau salah warna wallpaper awak mainkan maksudnya awak tampal warna wallpaper tu salah nanti bilik awak jadi suram mm -hmm. ataupun jadi tak menarik eh Baik. dengan perabot yang ada tu okey seterusnya tekstur okey tekstur ni maksudnya aa, permukaan okey permukaan apa tu yang kita contoh macam baju permukaan yeah. baju dengan permukaan tudung ni tak mm -hmm. lah namanya kan yeah. ha, so kita tak kena fikir juga tu mm -hmm. takkan kita nak letak kapek yang tajam-tajam kan yeah. ha dekat ruang tamu nanti tak sesuai lah tak sesuai lah untuk dibaring kita Aa. nak baring ke nak pijak ke ya, betul lah fik uh. Ha. okey <laughs> okay, seterusnya bentuk okey kalau bentuk pun sama bentuk ni kita ada tiga dimensi okey mm -hmm. tiga dimensi iaitu panjang lebar dan juga kedalaman tu. Hmm. Itu itu pun penting jugalah bentuk hmm. tu kan memainkan peranan. Kalau ada baby yang kecil kan tak sesuai lah letak bentuk-bentuk yang tajam kan berapa berapa yeah. tajam. Okey. Dan seterusnya kita tengok kepada faktor reka bentuk. Okey. Faktor reka bentuk kita ada tujuh. Yang pertama manusia. Kenapa manusia eh yang pertama Elida, kenapa Elida faktor manusia tu yang pertama? Um, sebab contoh dekat dalam sebuah rumah kan, kalau bentuk hias bentuk dalaman itu penting untuk keselesaan manusia. Ya, yeah, betul. Betul Elida. Terima kasih ya. Okay, kita lah ni sebagai manusia kan, kita yang akan duduk dekat dalam ruang itu kan. Yeah. Jadi, kitalah orang yang pertama, benda yang pertama yang kita kena ambil kira okey mm -hmm. macam mana kita nak hidup kat dalam tu 24 jam ataupun bertahun-tahun maksudnya kan ha so kita kena manusia manusialah benda yang faktor rekabentuk yang pertama tu mm -hmm. okey yang kedua fungsi kenapa dikatakan fungsi yang penting tu ah ha, siapa nak jawab fungsi nisha okey nisha fungsi ni penting sebab uh, fungsi ni memberikan keselesaan kepada pengguna Uh, memberi, maksudnya fungsi ruang tu dan juga fungsi perabot yang digunakan tu sesuai hmm. okay? Maksudnya macam tadi saya cakap lah kan, Perabot yang besar tak sesuai untuk letak dekat dalam bilik yeah. Kalau ruang tu sempit Macam okay. sofa takkan nak letak kat dapur je ah, Betul pandai yeah. ya, okey Yang ketiga keselamatan Faktor keselamatan ni untuk uh, Kita gunakan lah macam tadi saya cakap baby ke Ataupun kita sendiri Ataupun orang yang eh uh, maksudnya nenek ke kalau kita ada yang maksudnya yang uzur kan mm -hmm. tak sesuai gunakan perabot-perabot uh, yang tajam atau perabot-perabot yang macam dah uzur kan mm -hmm. maksudnya gitu uh. dan keempat estetika estetika ni uh, dia dalam untuk mengikut citarasa kita lah sebenarnya eh lebih kurang tujuan dia untuk menarik Eh menarik. Kenapa kita nak beli kursi macam Afiq duduk tu? Mm -hmm. ha. Cantik kan kursi tu? Ya, kan? cantik. Okay. <laughs> Tapi mungkin sebab kalau saya pilih kursi lain, saya tak capai kotlah <laughs> meja ni yang terlalu <laughs> tinggi. Okay, betul. Sebab estetika itulah yang penting. Mm -hmm. ha. Jadi yeah. sesuai kursi tu untuk Afiq. Mm -hmm. Alright. Yang kelima, bahan. Uh, bahan yang yeah. kita gunakan uh, dia memberi impak keselesaan kepada kita juga. Right. Okey Tak sesuai kursi yang Afiq duduk tu kita mm -hmm. letakkan. Alas dia dengan yang berduri ataupun kita letakkan alas jenis licin nanti mm -hmm. Afiq menggelongsor betul tak? Ya yeah, betul. Ah, material dia tu maksudnya mm -hmm. kan. Okey yang keenam ergonomik. Okay, ergonomik ni kita tengok kalau betul yang Afiq cakap tadi Afiq yeah. tak sesuai kalau letak kursi tu rendah mm -hmm. yeah. kan? Nah, kalau ergonomik ni kita kena kiralah ambil kira keselesaan kita, mm -hmm. ketinggian kita kan? Mm -hmm. Kesesuaian kita duduklah. Yeah. Kalau kita duduk kursi tu kita rasa sakit pinggang maksudnya uh -huh. tak sesuai lah. tak ergonomik. Ya, sebab okay. mungkin ukuran saiz Asian yang agak kecil, yeah. mungkin ada ukuran saiz Europe yang agak besar ya cikgu. Ya Tungan? betul. Hmm. Ha, Baik. Okay. Seterusnya yang ketujuh yang terakhir, okey, kos. Kos ni bergantung kepada bahan yang kita gunakan uh -huh. dan juga kepada reka bentuk yang kita pilih. Kalau material yang kita gunakan tu mahal uh -huh. dan menarik ataupun material yang kita gunakan tu memang uh, apa ni pelanggan kita nak yang itu harga itu so kita kena sesuaikanlah kita kena bagi tahu dia lah kenapa material ni mahal yeah. okay dan juga uh, reka bentuk yang dipilih tu mungkin rare reka bentuk ni yeah. kan uh, tak ada dekat pasaran masa susah nak cari benda mm -hmm. tu kan uh, itu yang jadikan benda tu mahal mahal dan oh. lain daripada yang lain. Ah ya betul. Ya. Baiklah jadi cikgu kita nak berehat terlebih dahulu cikgu. Okay. Kemudian kita akan sambung lagi selepas ini jadi murid-murid di rumah boleh stay tune dan terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Macam biasa, Afiq akan pesan kepada anda semua, jangan lupa untuk patuhi SOP. Okey, Gunakan pelitup muka, hand sanitizer jangan lupa dan apa yang paling penting, jaga jarak. Tapi buat masa ni kita duduk je rumah buat masa ni. Okey. Baiklah, jadi kita nak sambung lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Hadia ah dengan subjek hiasan dalaman. Cikgu okey? Okey. Okey, silakan Cikgu. Alright. Ah, uh, okey semua sekali tu nama orang anak-anak datuk ni okey tak? <laughs> okey semua. Okey. <laughs> Alhamdulillah. Okey, kita teruskan eh. Uh, soalan, kita tengok apa contoh soalan yang akan keluar semasa SPM 2021. Antara uh -huh. contohnya, okey. Bukan soalan sebenar, Bukan soalan sebenar tau. Ya, yeah, baik. Okey, ini contoh je. Contoh. Untuk bahagian A. Okey. Uh, jadual satu menunjukkan sebahagian daripada elemen mereka bentuk. Tadi kita dah buat kan elemen kita ada berapa? lima kan? Ada lima. Ha, ada lima elemen ke? Tujuh. Lima ke tujuh? Ada tujuh, Cikgu. Ha. Ada tujuh yang tadi Nisha cakap tu. Ha, Saya okay. lupa. Betul. Sebab ini antara sebab tengok tengok contoh dia. Kita mm -hmm. cakap sebahagian. Baik. Kan? Ha, Okey, mm -hmm. sebahagian. So, jadi maksudnya ada lagi lah kalau sebahagian tu kan. Mm -hmm. Alright, yang pertama ruang. Siapa nak jawab soalan ni dulu? Ha. Ha, siapa nak jawab? Oh ramai semua oh. kat tangan ni. <laughs> okay, silakan uh, kita bagi salah satu, satu eh, Nisha. Okay. Silakan Nisha. Nisha. Silakan Nisha. Elemen yang pertama ruang. Okay. Jawapannya betul. Betul. Sekejap, kita okay. tengok. Betul ke? Oh, betul Nisha. Betul. Satu maka. Okey, next. Siapa nak cuba? Zaris. Elemen yang kedua. Oh, oh Nisha. Maksudnya Nisha juga? Nisha. Okay, okay, tak Okey, apa. boleh, apa. Habiskan pun tak apa. Elemen yang kedua adalah fungsi. Jawapannya salah. Salah. Alright. Tengok. Okay, fungsi ah, isyata. betul, Nisha? Dua dah. Alright. Seterusnya. Elemen ketiga adalah warna. Jawapannya adalah betul. Baik. Okey, kita tengok. Ah betul. betul. Okay, tiga markah. Okey, next. Dan yang ke Keempat adalah bentuk. Jawapannya betul. Okey, okay, betul. Empat maka. One more. Dan akhir sekali, bahan. Jawapannya salah. Okey, bahan ni antara apa, Nisha? Kalau yang salah ni, antara bahan dan fungsi itu ialah? faktor reka bentuk. Ah, ya, betul. Yeah. Faktor reka bentuk. Okey, kalau betul semua lima-lima ni macam ni memang lima markah dah ada dalam tangan. Hmm. Okey, senang je untuk bahagian A kalau awak pandai lah, kalau awak hafal benda tu sebenarnya mm -hmm. hafal. Okey, mm -hmm. bila awak hafal, benda tu memang akan dapat lima markah penuh. Okey, next. So, soalan yang kedua. Okey, contoh soalan yang kedua. Okey, jadual dua merupakan sebahagian elemen reka bentuk dalam hiasan dalaman. Okey. Siapa nak jawab soalan ni? Angkat tangan. Okey okay, lah, kita bagi. <laughs> kita bagi Zaris lah, Zaris. Okay, silakan. Baiklah. Um, berdasarkan soalan ni, jadual dua merupakan sebahagian elemen reka bentuk dan dalam hiasan dalaman. Alright. Padangkan pernyataan itu dengan menulis A, B, C dan D dalam borang yang disediakan. Okey. Um, pernyataan yang pertama. Uh -uh. Ia menimbulkan suasana yang selesa dan sempurna. Okay, Jawapannya ialah A, ruang. Okey, kita tengok. Betul tak jawapan di ruang? Okey, ah, betul. betul. Okey, satu markah. Next. Ibra. Uh, Ivira. Um, seterusnya... Kita bagi Ibra, eh? Kita bagi Ibra tau. Alright. Okey, sila ikan. Sila Ivira. Ivira. Pernyataan kedua ialah Arah pergerakan udara dan angin penting untuk menjamin keselesaan dan kesihatan penghuninya. Jawapan dia ialah B peredaran udara. Okey, kita tengok. Betul tak peredaran udara? Betul. Ah, betul. Satu markah dah dapat dah kat situ. Okey, next Amisha. Yang ketiga merupakan unsur penting dalam kehidupan yang boleh menimbulkan kesan harmoni dan ceria. Jawapan dia C warna. Okey, C, warna. Okey, betul. Unsur penting eh, dalam kehidupan untuk timbulkan kesan harmoni dan juga ceria. Hmm. Okey, yang keempat kita bagi Elida. Uh, susun atur dan saiz perabot dapat mempengaruhi keluasan sesuatu ruang. Jawapan dia D. Okay, dah tahu kan? Perabot. Dah habis dah ABC, memang jawapan dia D kan? Takkan <laughs> ada E. Okey. Jadi tengok, jawapan dia memang betul lah D. Okay. Kalau betul semua empat-empat ni, memang awak akan dapat empat markah. Okay. Markah hmm. penuh, empat markah. Tapi saya nak ingatkan, kena tengok dia punya kata kunci. Okay. Bila dia kata elemen, okay. elemen ni yang penting. Elemen dengan faktor tu dua benda, kita kalau kita tengok macam nak dekat sama. Okay. Yeah. Ah, nak dekat sama. Okay. Tapi kena kita tengoklah kata kunci dia. Alright? Next. Kita tengok soalan yang ketiga. Kita bagi kepada Evira. Okey, Evira. Jadual tiga menunjukkan sebahagian faktor reka bentuk dalaman. Berdasarkan jadual, tandakan tik bagi faktor reka bentuk yang betul dan X bagi yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey. Faktor yang mempengaruhi reka bentuk ialah manusia, okay. Fungsi, Bahan dan keselamatan Alright, kita tengok so, Okay, manusia betul Okey, ruang salah Tadi fungsi yang awak cakap betul, betul. Okey, bahan uh, Betul Dan juga keselamatan Betul Kenapa ruang tu salah? Kenapa Ivira ruang tu salah? Ruang tadi saya cakap apa? Tengok dia punya kata kunci dia Apa dia punya soalan tu nak? Soalan tu nak faktor reka ah, bentuk. Betul, dia nak faktor. Kalau yang tadi kita cakap, ni fungsi ya, ruang ni adalah? Elemen. Dia punya? Elemen, kan? Ah, Elemen reka yeah. yeah. Alright. Betul. Okay, next. Ha, kita dah masuk yang kedua. Okay, mm -hmm. Yang kedua, 4.2 tu ialah reka bentuk dalaman. Okay, bersedia? Bersedia? Baik, right, cikgu. <laughs> okay. <laughs> Reka bentuk dalaman ni merupakan perancangan ruang dalaman agar kita menjadi lebih selesa. Okay? Harmoni dan sesuai dengan cita rasa pengguna. Secara tak langsung, kemahiran mengolah ruang berdasarkan pengetahuan dan seni visual menyesuaikan perabot, warna, barang perhiasan, peredaran udara dan pencahayaan menarik serta selesa. Alright. Macam mana kita nak hasilkan reka bentuk yang menarik? Okay. Ini antara proses-prosesnya eh. Proses reka bentuk. Okey, kita ada berapa proses tu? Kat situ? Lapan kan? Ya, yeah, lapan. Alright, kita ada lapan proses reka bentuk. Hafal tau. Hafal proses reka bentuk ni, elemen reka bentuk ni, tu faktor reka bentuk, okey. Tujuan reka bentuk, itu kita kena hafal. Alright. Situasi yang dan masalah. Macam tadi lah kita cakap kita kena pasti dulu masalah. Okey, yang pertama. Okey, yang kedua kita brief. Kita dah kena pasti masalah tu, mm -hmm. the brief. Kenapa benda tu terjadi eh? Apa kenapa masalah tu macam ni kita nak selesaikan. Okey, yang ketiga, sumbang saran dan pengumpulan maklumat. Maksudnya kita carilah masalah apa kita boleh tolong selesaikan kepada tuan rumah tu. Okey? Uh -huh. uh, yang keempat, bawa kita buat lakaran idea. Okey? Lakaran idea tu maksudnya kita sketch. Okey? Kita sketch belum lagi macam ni, belum jadi pelan lagi, kita sketch dulu. Sketch maksudnya kita conteng-contenglah yeah. eh bahagian mana yang kita nak buat. Uh, okey apa yang perlu kita letak dekat situ. Alright. Mm -hmm. Yang kelima, pengembangan idea. Maksudnya kita sketch. Okey, sketch satu, sketch dua, sketch tiga. So maksud itu maknanya pengembangan idea. Kita boleh pilih. Sketch satu mungkin ada kekurangan kat sini, bahagian ni. Okey, kita buat sketch dua. Bila dah masuk sketch dua, okay, baru kita nampak ada lagi kekurangan kat situ. Mm -hmm. Kita masuk sketch tiga. Ah, macam tu lah. Okey, pengembangan, pengembangan idea. Okey, yang keenam tu, idea penyelesaian. Maksudnya ni kita dah uh, perinci lah idea tu. Okay, mm -hmm. Kita dah proceed. Eh, kita dah proceed sikit punya sketch tu. Baru kita buat uh, lakaran yang betul. Maksudnya sesuai lah yang memang dah mantap lah. Dah lakaran tu dah tak ada ubah suai lagi. Okay. Lepas tu kita tuju, Kita buat model macam ni ha kan mm -hmm. model yang kebentuk dalaman ni okey yang ini hasil daripada Murid saya bernama Suramin. Oh, itu hasil anak murid cikgu ya. Ya, betul. Hasil oh. anak murid saya. Okay, okay, kalau tengok macam ah bukan eh macam tak percaya kan? Macam Nafik, tak percaya. Kan? <laughs> <Okay>. <laughs> Tapi dia okay. dia yang hasilkan okay. Mm -hmm. Alright, yang seterusnya baru pendokumentasian eh. Maksudnya kita dah siap semua, dah siap model ni semua, baru kita buat dokumentasi. Okay. okay. Uh, boleh faham anak-anak Datuk? Eh, anak-anak Datuk Penggawa. Anak-anak Datuk boleh faham ya? Boleh. Okey. Okay. Next. Ini tadi saya terangkan lah Eh. Maksudnya proses ni tadi saya dah terangkan. Uh -huh. okay, kita uh, dah kita dah cakap ni semua ni. Okey. Uh, tadi kena ingat je lah. Okey, maksudnya kena uh, proses ni kawan kena lalui. Kena ingat, kena hafal. Alright. Okey, langkah dia. Langkah kerja untuk menghasilkan model ni eh model yang cantik aa, ni. Okey, yang pertama kita sediakan bahan dan juga aa, apa alat-alat lah, alat-alat yang sesuai untuk kita gunakan. Eh. contoh macam ni kan? Ha, ni ada contoh dia tu. Okey. Uh -huh. kalau kita tengok bahan-bahan dia tak adalah aa, apa ni dan juga alat-alat dia tak adalah besar kan tak besar sangat cuma gunakan pisau gunting pembaris yeah. kan pembaris mm. skala gam dan sebagainya Okay. Yang kedua kita sediakan tapak model tu, okay, berdasarkan pelan yang kita dah buat tadi tu, pelan lantai yang kita dah buat tadi, so kita hasilkan dia punya tapak model tu kita ukur gunakan pembaris skala, ini pembaris skala namanya. Pembaris skala. Ah ini pembaris skala, Ah okay. Yang ketiga kita tentukan juga skala pada model tu, eh, tentukan skala, maksudnya pembaris skala ni dia ada ukuran dia tahu sebenarnya. Mm -hmm ah dia kita-kita kan kita ikutlah kita nak buat nisbah berapa satu nisbah 20 satu mm -hmm. nisbah 50 mm -hmm. kan satu nisbah 500. 100 ha. ini ialah satu nisbah 20 oh ha okay. ni ukuran dia satu nisbah 20 okey yang keempat kita dirikan dinding model dulu ha. kita dirikan dinding model ni dulu ni kita namanya dinding lah kan rumah kita ni lepas tu nanti ...kita letak bumbung. Atap. Bumbung. Atap dia eh. kan. Eh. Kalau atap tu macam kampung. Ya, eh kan? ialah tu. Saya pakai bahasa lama. Macam kampung. <laughs> ini kita panggil bumbung. Okey. Okey, yang kelima... ...kita lengkapkan model tu dengan perabot yang berskala... ...dan mm -hmm. juga kemaskan berdasarkan konsep yang dipilih. Tengok contoh gambar ni kan. Dia dah siapkan perabot-perabot tu. Okey, ini kita gunakan material dia, Afiq. Kita panggil... Um, ...modeling board. Okey, board ni memang keras. Okay, oh. dia bukan macam uh, apa namanya mounting board. Dia bukan mounting board dan uh, dia sangat berharga dia boleh tahan harga dia. Yeah. Eh? Cuba, uh. cek, cuba cek, cuba cikgu angkat. Kita tunjukkan tunjuk angkat sikit, eh? Di rumah. <laughs> ah. Kita okay. angkat sikit. Okay, yang ini adalah... Cikgu tunjuk ke depan. Ah, macam tu. Yeah. Okay, ini adalah ruang... Oh, lomak, Tak nampak. <laughs> ini saya minta mereka hasilkan untuk ruang bilik tidur sebenarnya. Eh? Oh, uh, ruang okay. bilik tidur. Okay? Dia jadi dia, dia letaklah apa yang dia nak perabot yang dia nak gunakan. Hmm. Nampak tak? Nampak? Okey. Okey. Ini ruang bilik tidur ni. Ah bilik jadu. tidur. Ha. Oh, cantik. Tapi nampak tak dia punya bathtub tu? Ya, saya nampak. Ah. Okey. Okay. Dan yang kedua ni ini ialah uh, sama juga ini kita ada tapi ini ruang dia berlainanlah. Mhm. Uh -huh. Ruang dia kita ada uh, apa ni? Ruang tamu kita ada dapur dan juga uh, bilik lah. Ha, itu dia. Dia oh, siap ada main piano tu. Betul-betul ruang satu rumah lah. Ya, dia ni, ha. ni ruang satu rumah yang lengkap lah. Baik. Ha, ni okay. boleh main piano, okey. Okay? Kasih, Kalau bosan-bosan main piano. <laughs> Mungkin adalah kot itu adalah hiasan dalam rumah ha, saya kot. Kan? <laughs> Baiklah okay. jadi cikgu kita nak berehat terlebih dahulu cikgu. Right. Jadi murid-murid di rumah macam-macam dah yang dah dikongsikan daripada cikgu Hadi. Ah jadi jangan ke mana-mana terus setia bersama dengan kami. Kita sama lagi selepas ini semuanya dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Macam biasa, gunakan pelitup muka, kemudian hand sanitizer. Jangan lupa kalau boleh duduk je lah rumah. Tak perlu nak keluar kalau tak ada urusan penting. Baiklah, kita nak sambung lagi sesi pembelajaran kita dengan subjek hiasan dalaman. Topiknya, hiasan reka bentuk dalaman bersama dengan cikgu Hadi. Ah, ha, silakan cikgu. Terima kasih Afiq. Baik. Okey, uh, next kita dah habis kepada langkah kerja uh, menghasilkan model reka bentuk ni. Uh -huh. Okey, apa lagi yang kita akan buat? Kita tengok kepada contoh soalan. Okey, macam tadi kita dah tengok untuk contoh soalan bagi uh, tujuan bagi elemen dan juga faktor reka bentuk. Betul? Okey, sekarang ni kita masuk kepada uh, soalan keempat iaitu kita uh, cari apa tu proses macam mana kita nak susun proses ke, ke bentuk tu okey soalan yang keempat kita bagi kepada Amisha silakan Amisha silakan soalan yang keempat uh, penyataan proses reka bentuk yang pertama situasi dan masalah Okey, kejap Amisha. Kita tengok apa dia punya kata kunci Amisha. Dia nak apa tu? proses menghasilkan reka bentuk ruang dalaman. Okey betul, pandai. Yeah. Okey kita cari apa tu penyataan dia. Tengok penyataan dia Misha. Uh, taklimat reka bentuk, lakaran idea awal, situasi dan masalah, perkembangan idea. Okey, baca soalan yang bawah pula. Berdasarkan jadual di atas, lengkapkan carta alir proses reka bentuk yang betul dalam ruang jawapan yang disediakan. Okey, apa tu? Yang pertama tu? Apa proses situasi yang pertama? Okey, kita tengok apa proses yang pertama betul tak? Situasi ha, betul situasi dah situasi masalah. masalah. Okey pandai. Yang kedua? Yang kedua next next right. siapa nak jawab tu? Siapa nak cuba? Okey. Siapa tu? Nisha. Alright Nisha. Okay. <laughs> proses yang kedua adalah taklimat reka bentuk. Okey, kita tengok apa betul tak taklimat reka bentuk. Okey betul. Taklimat reka bentuk kita brief kan? Kita brief. Yeah. Ha, alright. Yang ketiga uh, Iza. Uh, proses yang ketiga lakaran idea awal. Okey, yang ketiga kita tengok lakaran idea, idea awal. awal betul. Kita Good. dah dapat kita brief, lepas tu kita bagi uh, lakaran, kita buat lakaran kan. Mm -hmm. Kita dah tahu okay, kita dah brief tu kita nak gunakan apa material dia semua, design dia macam mana mm -hmm. kan. So kita terus kepada lakaran. Okey, yang keempat siapa nak jawab tu? Okay, siapa? Saris. <laughs> Elida, Elida. Elida, Elida. Kita bagi peluang pada Elida. Silakan Elida. Elida, silakan. Um, yang keempat, perkembangan idea. Okey, yang keempat, perkembangan idea. idea. Betul. Okey, empat betul ini dapat empat. Markah ini soalan masih lagi bahagian A, okey? Uh -huh. Masih lagi bahagian A. Jangan keliru, Eh? Uh -huh. Okey, kalau dia kata catat alih kalau macam ni memang awak dah nampak dah bentuk dia ialah bentuk catat alih. Betul tak? Ah, uh -huh. ha, macam ni kan kita ke bawah ke bawah ke bawah kan. Okay, yang terakhir ialah pendokumentasian. Maksudnya, awak dah dapat markah free dah dekat sini. Okay? okay, Awak dah tahu dah. Tak perlu nak fikir dah apa yang terakhir tu. Okay, maksudnya, awak kena cari empat tu langkahnya. Mm -hmm. Yang empat tu apa? Okay, kena hafal. Alright, next. Soalan yang kelima. Okay, yang kelima ni, siapa nak jawab ni? Ivira Avrilisa. Saya panggil dia Avril Levine. <laughs> ya, yeah, itulah mengingatkan saya. Okay. Baik, silakan. Silakan. Jadual tiga merupakan pernyataan proses kerja menghasilkan reka bentuk ruang dalaman. Okey. Berdasarkan jadual di atas, pilih dan tulis semula proses kerja menghasilkan model reka bentuk mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, apa dia punya kata kunci itu? Apa proses, dia punya poin uh, yang penting? Dia nak apa tu? Proses reka bentuk. Ya, yeah, betul. Proses kerja proses kerja eh maksudnya proses kerja menghasilkan reka bentuk ruang dalaman okey dia punya kira macam langkah kerja dia lah eh mm -hmm. langkah kerja dia tahu jangan lupa alright apa tu nombor satu? a situasi dan masalah okey kalau awak perasan jawapan dia memang sama betul tak semua soalan yang tadi empat tu dengan ni sama kan jawapan dia kan tengok betul tak Nampak kan? Sama. Nah, tapi bentuk soalan tu, yang penting bentuk soalan tu awak kena hafal juga. Kena tahu dia punya kata kunci tu dekat mana. Okey? Yang kedua. Nisha. B, taklimat reka bentuk. Okey, taklimat reka bentuk. Alright, betul. Yang ketiga Zaris. Yang ketiga C, lakaran idea awal. Ah, si betul lakaran idea awal. Alright. Yang keempat uh, Siapa Saputu Amisha. a uh, di pengembangan idea. Okey, pengembangan idea. Okey, yang kelima Iza. a uh, i e, pendokumentasian. Okey, yang ni dia tak bagi markah eh dia tak bagi markah free eh. Pendokumentasian. Ingat yang terakhir mesti dokumen. Kita last kali kita dah siap semua kerja kita, mm -hmm. kita mesti ada dokumen sebagai evidence. Mm -hmm. Betul tak? Ya. Ah, ha, evidence tu penting, okey. Baru tahu oh betul nampak oh betul lah company ni buat macam ni, hasil kerja dia menarik. Dia mm -hmm. okay, tak sesia saya pilih company ni. <laughs> okey. Alright. Baik. Seterusnya. Soalan yang seterusnya, kita tengok. Alright, soalan yang keenam. Ah, uh, ni macam banyak sangat eh dia punya soalan kan. Mm -hmm. Alright, kita tengok nombor 6. Siapa nak jawab tu? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Elida. ke Zaris. Alright Zaris. Rajah 1 menunjukkan model reka bentuk ruang dalaman sebuah rumah. Okey. A, B, C, D dan E adalah pernyataan langkah kerja menghasilkan model yang okay. tidak mengikut urutan. Okey. Terdapat lima penyataan langkah kerja, iaitu okay. yang pertama, okay. A, menentukan skala pada model yang akan dibina. Alright. Kedua, persediaan bahan dalam pembuatan model. Baiklah. Okay. Ketiga, mendirikan dinding model mengikut ruang-ruang yang telah dibahagi, termasuk kedudukan pintu dan tingkap mengikut skala. Alright. Yang keempat, menyediakan tapak model berdasarkan pelan yang diberi. Alright. Kelima, melengkapkan model dengan perabot yang berskala dan kemasan berdasarkan konsep yang dipilih. Okey. Sebelum tu, apa kata kunci dia? Kata kunci dia Zaris? Dia nak so um, cari apa ni? Langkah kerja menghasilkan ah, model. Ha, ni betul. Langkah kerja menghasilkan menghasilkan apa model. Zaris? Model. Ah, model. Alright. Okey, kita susun. Apa jawapan dia langkah yang pertama? Langkah yang pertama ialah B, persediaan bahan dalam pembuatan model. Okey. Tengok betul tak jawapan dia? Betul. B. Ha, okey nombor satu betul. Okey, B next nombor dua, Nisha. Langkah yang kedua apa dia Nisha? Langkah yang kedua adalah D, menyediakan tapak model berdasarkan pelan yang diberi. Kita tengok betul tak? Oh, betul Nisha. Okey, yang kedua kita sediakan tapak model tadi kan yang ada gambar orang tu ukur dengan menggunakan pembaris skala. Uh -huh. Betul tak? Ha, okay. Yang ketiga, langkah ketiga ialah Avril, uh, Avril Lavigne. Okay, mana Avril Lavigne? <laughs> Silakan. Langkah, okay. Langkah, yang, ketiga ialah A, menentukan skala pada model yang akan dibina. Okay, kita tengok langkah yang ketiga. Betul, menentukan skala pada model yeah. yang akan dibina. Okey, yang penting ini skala ni jangan salah ukur okey. Kadang-kadang mm. awak tersengit sikit satu, uh, 1 0.1 pun dia dah jadi tak uh, tak betul dah. So mm -hmm. dia punya ukuran model ni eh dia akan lari okey. Baik. Alright. Uh, yang keempat ialah langkahnya iza ansi um, mendirikan dinding model mengikut warung -war yang telah dibahagi termasuk kedudukan pintu dan tingkap mengikut skala. Okey betul Liza nombor empat, tu kita uh, dirikan model tu okey kita dirikan model tu ikut ruang-ruang yang telah dibahagi okey. Untuk uh, termasuk kedudukan pintu, tingkap mengikut skala. Ikut skala tu yang penting okey nak hasilkan model ni. Ingat. Okay next. Last siapa nak jawab ni? Amisha. Langkah kelima, E melengkapkan model dengan perabot yang berskala dan kemasan berdasarkan konsep yang dipilih. Okey, betul. Mantap. Okey. Kalau betul semua ni, lima markah untuk awak. Okey. Seterusnya. Kita tengok. Okey, ni contoh bahagian B. Soalan bahagian A dengan bahagian B memang berbeza. Tadi bahagian A dia dah bagi awak jawapan. Mm -hmm. Tapi bahagian B ni awak kena jawab sendiri. Dia tak ada jawapan pun yang dia bagi. Betul tak? Nampak tak ada jawapan? Tak ada kan? Tak, tak, ada. tak ada jawapan langsung dia bagi kan? Ha. Okey, so... Uh, untuk bahagian B ni kita nak kita nak try semualah so kita bagi semua jawab okey siapa nak mulakan dulu okay, siapa nak cuba siapa nak try dulu okay. siapa tu okey silakan Iza eh Iza uh, okey Iza Um, raja dua menunjukkan model reka bentuk wang berdasarkan raja nyatakan dua alat yang digunakan untuk menghasilkan model reka bentuk wang itu. Yang pertama pisau utiliti, dan yang kedua ialah pembaris besi. Okey, betul. Pisau utiliti dan juga pembaris besi. Dua uh, alat yang sangat penting. Okey uh -huh. Kalau tak ada pisau, kita tak nak potong model tu. Tak ada pembaris, kita tak boleh nak ukur. Eh? Kita tak uh -huh. boleh nak ukur skala untuk model ni. Alright? Okey kenapa saya letak gambar kat situ? Itu sebagai rajah dua tu menunjukkan model reka bentuk ruang. Maksudnya kata kunci dia dekat situ eh. Maksudnya awak nak hasilkan model ni, Okey, awak nak hasilkan model ni awak kena ingat um, merujuk pada model ni awak boleh dapat semua jawapan kat sini. Okey, okay. macam ini membantu memberi jawapan kepada awak sebenarnya. Okey, model ni rajah a uh, model dia kebentuk tu. Okey, next. Yang kedua B Elida. B huraikan lima langkah menghasilkan sebuah model reka bentuk ruang dalaman. Langkah pertama, persediaan bahan dalam pembuatan model. Okey kita tengok apa tu langkah yang pertama. Ha ah, persediaan bahan dalam pembuatan model. model. Okey, kenapa kita kena sediakan bahan ni? Kena cukup eh, kena lengkap. Kena sediakan bahan tu mod, hmm. untuk hasilkan model tu kena lengkap. Alright? Okey, dan langkah tu jangan kucak-kaci eh. Penyediaan langkah tu awak kena uraikan betul-betul. Eh jangan tukar salah sini, salah situ. Alright? Next. Yang kedua, oh, Allah saya dah bagi jawapan dah. Ha? <laughs> Okey, tak apa. Yang kedua, yang Misha. Yang kedua, menyediakan tapak model berdasarkan pelan yang diberi. Okey, menyediakan tapak model berdasarkan pelan yang diberi. Okey, yang ketiga. Siapa nak jawab tu? Nisha? Yang ketiga, menentukan skala pada model yang akan dibina. Okey, menentukan skala Uh, mod, pada model yang akan dibina. Alright. Yang keempat zaris. Langkah yang keempat mendirikan dinding model mengikut ruang-ruang yang telah dibahagi termasuk kedudukan pintu dan tingkap mengikut skala. Okey betul. Mendirikan dinding model mengikut ruang yang telah dibahagi termasuk kedudukan pintu, tingkap dan mengikut skala. Yang keenam last soalan ini ialah siapa nak jawab Elida? Ha, akhir sekali, yang kelima, uh, lengkapkan model dengan perabot yang berskala dan kemasan berdasarkan konsep yang dipilih. Okey, kita tengok. Jawapan yang kelima, melengkapkan model dengan perabot yang berskala dan kemasan berdasarkan konsep yang dipilih. Okey. Soalan terakhir, C. Biasanya soalan bahagian B dia memang ada macam B. Okay? Dia ada pecahan anak-anak dia. Eh? Hmm. Okay? Ada A, kadang-kadang A, B saja. Kadang-kadang um, kadang sampai tiga ataupun kadang sampai empat. Okey, tengok pada markah yang penting markah tu mesti genap sepuluh. Mm -hmm. Eh bila betul semua markah ni awak dapat sepuluh markah. Alright. C. Cadangkan dua aksesori hiasan yang sesuai ditambah pada ruang dalaman model tersebut. Okay macam ni kan Dah siap model ni. Apa lagi yang kita boleh tengok tambahan? Okay aksesori tambahan dia. Siapa nak jawab tu? Okay, siapa nak cuba? Okay, Amisha. Amisha. Ha, gubahan bunga, gubahan bunga. Kita tengok betul tak gubahan bunga? Betul lah, betul. Misha. Boleh, boleh diterima. Kenapa kalau tak ada gubahan bunga tak menarik, kan? Dia tak yeah. ceria, kan? Ah, yeah. ha, okey Ini antara yang dia di, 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 orang belajar juga lah gubahan bunga ni memang dia akan gubah sendiri bunga tu nanti. Hmm. Ha, okay. Baik. Okay, yes, next yang kedua, Iza. Apa tu aksesoris? Hiasan uh, dinding hiasan dinding contohnya macam apa Iza? Hiasan dinding uh, bingkai bin gambar? Ah betul, hiasan dinding ni bingkai gambar, lepas tu rak dinding, okey? apa je yang boleh kita sangkut kat dinding, jam dinding. Okey, itu semua hiasan dinding. Alright. Okay. Okay. Baiklah jadi cikgu kita dah sampai di penghujung rancangan pada hari ini. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu dan Tahniah kepada pelajar-pelajar semua kerana dapat menjawab semua soalan daripada Cikgu Hadi. Dan semoga apa saja ilmu yang disampaikan daripada Cik Gu Hadiah pada hari ini dapat memberi manfaat kepada murid-murid di luar sana yang menonton kita pada hari ini dan skor pada SPM anda. Baiklah, saya nak ucapkan ribuan terima kasih dari saya, Afiq Syazwan. Dan insyaAllah kita jumpa lagi semuanya dalam sukses SPM 2021. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Saya Puan Hajah Hasnah binti Yusof, Pengetua SMK Datuk Penggau Timur, Pasir Gudang, Johor Sebenarnya uh, mata pelajaran yang sandalaman ini telah ditawarkan di SMK Datuk Penggau Timur mulai tahun 2005 lagi dan dia menjadi satu pilihan uh, mata pelajaran elektif di bawah mata pelajaran vocational kepada pelajar-pelajar uh, sekolah ini apa yang saya nampak pelajar-pelajar berminat dengan mata pelajaran hiasan dalaman ini kerana ianya menjurus kepada kerjaya yang lebih luas terutamanya dalam bidang perniagaan, dalam bidang hiasan dan reka bentuk dalaman serta dalam bidang arkitektur dan sebagainya saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada cikgu hiasan dalaman SMK Datuk Penggawa Timur iaitu Puan Hajahah binti Muhammad dan para pelajarnya yang telah menjayakan program didik TV pada hari ini. Untuk semua pelajar-pelajar di SMK Datuk Penggawa Timur, semoga kalian berjaya dalam SPM 2021 dan buat semua calon-calon SPM 2021 di seluruh negara Selamat berjaya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulianain bin Haji Idris, bapa kepada Muhammad Zaris, memang menyokong anak saya belajar dalam bidang yayasan dalaman ini. Pada pendapat saya, anak saya akan memperoleh kemahiran dalam bidang yayasan dalaman dan seterusnya boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian serta boleh dijadikan sebagai kejayaan pada masa akan datang Assalamualaikum, saya Haizanila Binti Man Isha ibu kepada Amnesia Hazrin yang bersekolah di SMK Datuk Pengaruh Timur dan yang mengambil subjek MPB berasa sangat gembira apabila anak saya memberitahu bahawa subjek MPB adalah salah satu subjek yang seronok dan mudah untuk dipelajari Saya juga berharap agar anak saya dapat skor A-plus dalam subjek MPB untuk peperiksaan SPM 2021 dengan bimbingan Cik cikgu yang berpengalaman iaitu cikgu Hadiah Terima kasih dan tanya cikgu kerana dapat membimbing anak saya dalam mata pelajaran MPB dengan cemerlang. Salam sejahtera diucapkan. Saya Raja Ratini, ibu kepada Nisha anak Kumpasiru Pergasam yang bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pengawal Timur dari kelas iasa Dalaman. Saya berharap anak saya mendapat keputusan yang cemerlang dalam pemeriksaan SPM terutamanya dalam subjek iasa Dalaman. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Hadiah kerana membimbing anak saya dalam subjek hiasan dalaman. Sekian terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zulkifli bin Ismail dan saya ialah ayah kepada Nur Ibirah Abilisa. Harapan saya untuk anak saya ialah supaya dia berjaya dalam SPM tahun ini, terutama sekali dalam pelajaran MPV dan saya harap dia dapat menggunakan eh, pelajaran MTV ini ke arah agama ke arah kerana Allah Subhanahu SWT jadi semoga dia berjaya kerana Allah Subhanahu SWT dan dapat memperbaiki pelajaran MTV dia untuk masa depan dia Amin.